2022 ni aku perasan ramai yang dah guna Android TV Box. Jadi Android TV Box ni adalah satu alat yang bagi aku sangat perlukan zaman sekarang ya. Pada tahun sekarang ni sebab aku memang always gunakan Android TV Box dah lebih kurang 6 hingga 7 tahun lah. Dan banyak TV Box yang aku dah try, tapi masih banyak lagi TV Box yang aku masih belum try, aku belum review, aku belum cuba lagi, tak pernah tengok dalam dia macam mana. Tapi kebanyakan TV Box kalau dah certified, kebiasaannya dalam dia, interface dia memang sama. Tapi masih ramai yang tak tahu, adakah Android TV Box ni plug and play saja? Ada orang ni dia tak tahu yang Android TV Box ni memerlukan internet 100%. TV Box lain eh. Ini Android TV Box ni memerlukan internet 100%. Jadi aku nak kongsikan benda paling penting. Kalau korang satu family, satu rumah nak berhijrah kepada Android TV Box, benda pertama yang korang kena settlekan adalah internet. Selesaikan masalah internet. Dapatkan satu unlimited internet yang mempunyai at least data dia besar. Kalau ada kuota pun, kuota dia besar gila. Dan sekurang-kurangnya mempunyai kelajuan internet sebanyak 6 Mbps dan ke atas. 5 pun boleh cerita lagi lah. Cuma macam sakit sikit lah. Cuba dapat setinggi mungkin lah. Bila TV Box ni, kalau internet slow, dia still boleh jalan. Macam 6 Mbps tu, dia boleh jalan. Korang boleh tengok Netflix, YouTube apa semua. Tapi kalau korang dapat internet lebih laju, lebih bagus, lebih smooth, itu memang dah pastilah. Cuma masalahnya bila internet korang, let's say lah internet korang 6 Mbps, tiba-tiba malam tu korang pakai congest, internet turun sampai 4 Mbps, 3 Mbps, jadi masalah tak? Dia tak jadi masalah kalau korang still nak tengok. Macam mana tu? Agak pening sikit aku ceritakan ni kan. Kebiasaannya kalau let's say 4 Mbps ataupun 3 Mbps, speed ketika korang tonton TV Box tu, dia tak akan menyebabkan TV Box tu tak boleh running. Android TV Box still running walaupun internet 3 Mbps, 4 Mbps. Nak tengok Netflix, still boleh tengok. Segala jenis streaming service ataupun YouTube, korang boleh tengok dengan kelajuan macam tu. Tapi masalahnya, sebagai contoh, kalau korang tengah tengok Netflix, tengah show layan movie kan, internet korang drop sampai 3 Mbps, 4 Mbps, dia akan mengganggu pengalaman korang tengok movie tu. Dia akan drop down dia punya resolution. Resolution tu macam mana guys? Kalau korang tengok gambar tiba-tiba macam tak clear, kabur-kabur, itu bermakna internet korang ada masalah lah tu. Internet tak stable. Kita boleh terima kadang-kadang, tapi ada setengah orang macam aku sendiri, aku memang annoying. Tiba-tiba internet drop, slow, gambar teruk. Memang pening guys kalau kau tengah tengok, apa gambar dia ni, tiba-tiba resolution turun sampai 144p, 360p, sakit bhai mata. Kena pula TV korang tu, TV besar gila, 43 inci, 60 inci, memang sakit mata kalau internet drop waktu korang gunakan streaming service. Streaming service seperti Netflix ni dia auto guys. Kalau internet lagi, dia akan full blast kepada resolution yang paling tinggi yang boleh dibagi. Tapi kalau internet stabil, dia still boleh running, tapi kualiti dia akan turun serendah-rendah yang mungkin, sehinggalah korang menonton tu dalam keadaan tak sangkut-sangkut, very smooth. Tak guna juga guys kalau gambar tak clear, lepas tu dia jalan smooth, sakit mata tengok. Memang sakit. Kita nak tengok tau visual. Itu video, itu movie. Kita nak tengok visual, takkan nak tengok gambar macam tu. Kalau dengar lagu tu tak apalah, tengok music video ke, gambar drop tapi audio jalan cantik je. Ini memang sistem Netflix. Dia automatic akan turunkan resolusi kalau internet tak stable, internet slow gila. Jadi number one, benda korang kena ingat dan kena pastikan selesai adalah masalah internet. Dapatkan satu internet yang fully unlimited, atau kalau tak ada option, dapatkan satu internet yang betul-betul mempunyai jumlah gig, jumlah gigabyte, jumlah internet yang sangat-sangat besar, kuota yang betul-betul besar. Sebab Android TV Box ni tak sama dengan handphone. Kalau korang guna handphone sebulan 20 gig, TV Box 20 GB tak cukup. Memang tak cukup. Tak kira lah korang rasa korang boleh cukup ke, tetap tak cukup. Sebab feeling dia lain. Memang shock gila. Kena pula internet korang, nak kata internet besar sangat tak, tapi stable, laju. Lagi korang layan TV Box ni macam apa, memang lagi banyak korang pakai internet. 20 GB kat handphone, silap-silap 100 GB dekat TV Box tak cukup guys. Boleh jadi tak cukup. Aku pernah lalui pengalaman macam tu. Memang lain. Korang target je 2-3 kali ganda lebih besar daripada apa yang korang gunakan tu. Berapa saiz yang korang perlukan setiap bulan, aku rasa agak boleh tahan lah kalau korang berpindah kepada fully Android TV Box. So guys, itu saja aku nak kongsikan pada video kali ini. Korang pernah check tak berapa saiz internet yang korang gunakan bila running Android TV Box? Cuba kongsikan dekat ruangan komen di bawah. Consider to subscribe, like kalau suka, share kalau berguna. I'll see you guys on my next video. Bye.